Yang di-Pertua Negeri Melaka, Tun Muhammad Ali Muhammad Rostam telah bersetuju untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN ke-14 Melaka. Speaker Dewan Undangan Negeri, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata, perkara itu diputuskan setelah Tun Muhammad Ali menerima surat daripada Ketua Menteri, Datuk Seri Sulaiman Mat Ali. Ia sekaligus menjadikan pentadbiran Kerajaan Negeri Melaka sebagai kerajaan caretaker sehingga pilihan raya negeri PRN akan datang. Dalam hari itu, mengulas mengenai kemungkinan berlaku PRN dalam masa terdekat, beliau memaklumkan perkara itu perlu diputuskan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Pusat. Sehubungan dengan itu, Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Rastam Yang di-Pertua Negeri Melaka telah membuat pertimbangan dan bersetuju untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Melaka yang ke-14 pada 4 Oktober 2021 bersamaan dengan hari Isnin. Proklamasi pembubaran Dewan Negeri yang ke-14 diwartakan pada hari ini 5 Oktober 2021 pada hari Selasa. Beliau mengumumkan perkara itu dalam sidang media khas di Seri Negeri. Hadir sama pengarah SPR Melaka, Rudi Rohan Johan Ganesan dan Setiausaha Dewan Undangan Negeri DUN, Datuk Helmi Hanifah. Datuk Seri Abdul Rauf turut menyerahkan proklamasi pembubaran itu kepada pengarah SPR Negeri.